Apple ni memang agak terkenal lah dengan sifat sombong dan pasal ada beberapa perkara yang mereka tak sama dengan pesaing-pesaing mereka, especially Android. Contohnya, pada zaman iPhone 4, iPhone 4S, mereka menggunakan kabel jenis 30 pin yang lebar dan besar tu. Korang ingatlah. Dan pada zaman tersebut, phone Android menggunakan kabel jenis micro USB yang totally different dengan 30 pin kabel. Dan pada pengenalan iPhone 5, Apple mula memperkenalkan juga Lightning cable yang mana aku nampak Lightning cable ni ada nilai eksklusif yang terdapat pada iPhone. Dan sejak iPhone 5 dikeluarkan, Lightning cable digunakan sehinggalah sekarang. Dan tahun ni pun kita akan tengok iPhone 14 akan turut menggunakan Lightning cable. Dan apa yang aku nampak, pasal apa iPhone ataupun Apple tak menggunakan kabel jenis USB-C adalah pada pendapat aku, Apple ada meletakkan satu nilai eksklusif pada Lightning cable yang membawa keuntungan kepada Apple itu sendiri. Contohnya, Apple telah membuat satu program yang dinamakan sebagai MFI, yang mana MFI ni bermaksud Made for iPhone, Made for iPod dan Made for iPad. Yang mana program MFI ni secara spesifik yang aku nak cakap sekarang ni adalah pada Lightning cable. Apple telah memberikan lesen kepada beberapa jenama, contohnya macam Ugreen ada, Transmart, Relico dan sebagainya, untuk jenama-jenama ni menghasilkan kabel Lightning MFI, yang mana kabel-kabel yang dihasilkan dan dijual oleh jenama-jenama ni, Apple akan turut mendapat keuntungan daripada penjualan kabel MFI ni. Dan pelesenan pun satu hal jugalah, mereka kena apply, mereka kena ikut standard, mereka kena bayar lah sekian-sekian jumlah kan. Dan penjualan Lightning cable yang berstatus MFI ni pun, Apple akan dapat sedikit komisen daripada penjualan melalui jenama-jenama ni. MFI program ni aku nampak ada beberapa kebaikan, contohnya kebaikan kepada peniaga macam akulah. Aku boleh jual kabel Lightning yang bukan jenama Apple, aku boleh pilih lah brand Ugreen ke, aku nak jual brand Transmart ke, brand Relico ke. Sebab aku tak berapa minat sangat nak jual kabel Lightning yang dikeluarkan oleh Apple sebab dia kurang tahan. So, kabel MFI yang dihasilkan oleh jenama-jenama lain ni, dia lebih tahan sebab dia ada nylon braided lah, dia ada lebih panjang, lebih tahan lasak. Itu adalah antara kebaikan yang dibawa oleh program MFI ni. Dan salah satu kebaikan lain adalah jenama-jenama besar macam Ugreen ke apa semua ni, mereka boleh melakukan kerjasama dengan Apple untuk sama-sama ambil keuntungan. Pun begitu, nilai eksklusif Lightning cable ni memberikan impak negatif terhadap pencemaran alam akibat penghasilan lebih banyak kabel di muka bumi yang akhirnya menjadi sisa elektronik ataupun e-waste. Dan dalam masa yang sama, pelepasan karbon akibat penghasilan banyaknya jenis kabel macam Lightning cable kita ada, USB-C, micro USB, juga memberikan impak negatif terhadap alam sekitar. Pengguna alat elektronik terpaksa membeli lebih banyak kabel, banyak charger disebabkan alat elektronik tak mempunyai satu standard yang sama. Contohnya Android menggunakan kabel USB-C dan masih ada lagi phone Android yang baru dibuat, baru dicipta, baru dikilangkan, masih lagi menggunakan kabel micro USB dan iPhone pula menggunakan kabel Lightning. Oleh yang demikian, pihak EU telah mewajibkan device-device yang dijual di negara-negara EU, contohnya Itali, Slovenia, Sweden, Spain dan sebagainya, mereka ni wajib menggunakan kabel penyiasan USB-C, bukan selain daripada itu. Bukan menggunakan Lightning cable, bukan menggunakan micro USB. Menjelang tahun 2024. Yang mana undang-undang ini telah dibincangkan selama lebih kurang 10 tahun dan baru saja diluluskan pada bulan lepas. Okey, dalam hal ni aku nampak Apple mungkin ada 3 solution yang aku nampak pada pandangan peribadi aku yang Apple boleh lakukan lah. Yang pertama sekali, Apple harus akur dengan penetapan undang-undang oleh EU ni untuk kebaikan bersama. Contohnya, mereka menggunakan kabel USB-C pada iPhone yang dijual pada tahun 2024. Yang mana bagi aku perkara ni bukanlah satu masalah yang besar untuk Apple. Cuma mereka mungkin akan kehilangan keuntungan sedikit lah sebab kabel Lightning jenis MFI ni tidak lagi dijual dengan begitu mula seperti yang tahun-tahun sebelumnya. Jadi satu pengorbanan oleh Apple untuk kehijauan bumi kita ni. Itu yang pertama. Yang kedua adalah Apple menggunakan kaedah yang radikal, yang drastik dan yang gila juga. Dengan mereka menggunakan iPhone tanpa port. Portless iPhone.
tak ada lubang untuk cas langsung. Mereka boleh implement MagSafe saja untuk iPhone, yang mana MagSafe ni telah pun dimasukkan dalam iPhone 12 dan iPhone 13. Cara ni memang agak ridicule lah sebab dalam iPhone tu tak ada port. Lepas tu nak cas pun payah. Lepas tu hang nak kena beli pula MagSafe ataupun wireless charger. Jadi cara ridicule ni Apple boleh je mereka nak buat. Mereka bukan peduli sangat pun orang kata apa kan. Contohnya macam iPhone 7 mereka start lah buang earphone jack dengan pelbagai alasan, kata kena move forward lah apalah semua. Padahal mereka nak jual mereka punya AirPods tu. Jadi untuk kali ni mereka mungkin akan boleh lah buat iPhone tanpa ada portless iPhone, hanya menggunakan wireless charging ataupun MagSafe charging. Dalam masa yang sama, walaupun mereka kehilangan keuntungan dari segi penjualan kabel MFI, tapi mereka dapat keuntungan dari segi penghasilan ataupun penjualan wireless charger. Jadi mungkin orang akan marah sebab mereka terpaksa membeli iPhone tanpa port dalam mahal iPhone. Lepas tu nak beli lagi wireless charger mahal juga. Tapi Apple dia boleh buat kepala mereka sendiri sebab kita dah tengok sejarah yang sebelum ni, mereka buat saja walaupun orang tak suka. Okey, itu cara yang kedua. Dan cara yang ketiga adalah agak tak masuk akal, tapi mungkin masuk akal bagi Apple. Mereka hanya menjual iPhone dengan USB-C untuk pasaran EU saja. Untuk iPhone di Itali, di Spanyol, di Sweden apa semua tu, mereka tetap menggunakan kabel USB-C untuk mengikut undang-undang. Dan iPhone yang dijual di luar negara EU, non-EU, mereka menggunakan kabel Lightning. Masih lagi menggunakan kabel Lightning sebab nak mengekalkan nilai eksklusif pada Lightning kabel tu, dan mereka masih lagi boleh dapat keuntungan daripada penjualan MFI kabel, Lightning kabel tu. Mungkin pada kita ada masalah lah sebab mereka nak distribute iPhone kepada negara-negara EU, lepas tu non-EU. Mungkin Apple ada cara yang lebih sistematik untuk mereka distribute iPhone USB-C dengan iPhone Lightning. Dan benda ni bukanlah satu minor punya tweak yang kita tengok sekarang ni. Kalau sekarang ni iPhone dia ada dijual dengan sedikit tweak ataupun sedikit pengubahsuaian mengikut pasaran. Contohnya macam iPhone dijual di Japan, mereka tak boleh nak off kamera punya shutter button tu. Sebab ada kes dekat Jepun ni, mereka suka ambil gambar perempuan punya skirt, ambil gambar perempuan punya sok dalam kan. So, iPhone yang dijual di Jepun tak boleh nak off kamera punya sound tu. Itu cuma minor tweak yang telah dilakukan oleh Apple. Okey, habis bab tu aku nak cakap sikit pasal e-waste ataupun sisa elektronik ni. Okey, bagi aku sangat setuju dengan perundangan yang telah ditetapkan oleh EU ni, sebab kita ni tak ada satu standard yang sama di antara phone Android dengan iPhone. Bila kita duduk satu rumah contohnya, seorang pakai iPhone, seorang pakai Samsung, seorang pakai OnePlus, dia punya charging cable dah tentu tak sama. Lepas tu fast charging protocol pun tak sama. Jadi dalam satu plug tu, mungkinlah kalau duduk satu rumah tu boleh pakai satu plug saja, tapi benda ni tak berlaku sebab iPhone punya kabel lain, Samsung punya fast charge lain, OnePlus punya fast charge lain. Jadi benda-benda macam ni menyebabkan e-waste lebih banyak terhasil. Dan negara EU telah mengeluarkan data, mereka telah mengeluarkan ataupun menghasilkan e-waste ataupun sisa elektronik dalam satu tahun sebanyak 11 juta tan. 11 juta tan ni bukan satu jumlah yang sikit untuk negara EU. So, negara-negara macam kita ni tak tahulah berapa tan setahun kan. Tapi 11 juta tan untuk e-waste saja memang satu jumlah yang sangat-sangat kritikal dan harus dibendung. Bagi aku, kita mestilah mengurangkan e-waste untuk kesihatan bumi yang lebih baik. Jadi dengan keberadaan undang-undang macam ni, kita akan tengok insya-Allah sedikit sebanyak e-waste akan berkurangan dari tahun ke tahun disebabkan oleh kita ada satu standard charging yang sama. Jadi aku haraplah negara-negara lain pun buat undang-undang macam ni supaya kita ada satu standard yang sama dalam electronic device supaya kita dapat mengurangkan jumlah e-waste dari tahun ke tahun. Jadi guys, aku nak tahu pendapat hampa, apakah pendapat hampa tentang iPhone dengan USB-C dengan kemungkinan cara-cara yang aku sebut tadi tu, adakah ia bakal berlaku, adakah ia mustahil ataupun ada possibility untuk berlaku. Dan aku ucapkan terima kasih kepada hampa yang tengok sampai habis. Terima kasih banyak
dan jumpa lagi dalam video yang akan datang. Assalamualaikum. Adios.